Ini kau, ya Allah. Assalamualaikum. Jadi ini adalah mobile data collector yang mana kita akan masukkan data dengan menggunakan GIS, dengan menggunakan platform Android. So username dengan password kita masih lagi dalam proses pemikiran. Pengguna boleh dapatkan lokasi di mana dia berada. Kamu boleh zoom. Boleh juga pilih train yang mana yang dia nak. Sorry. Map yang mana, map tiles yang mana yang dia nak. Satellite. Kita gunakan satellite. Jadi saya ingin masukkan data di sini. Okay. Kita create. Okay. Boleh dapatkan semua lokasi di mana. Code, description, add comment dan lain-lain. Kepada ni lah. Okay. Kita tekan code. Okay. Tapi kalau kita nak gunakan barcode pun boleh. Itu juga dengan picture. Sama ada kita nak gunakan kamera. Okay. Problem type. Okay. Add comment. Kita boleh save. Okay. Ini kita boleh lihat semula data. Tekan saya edit. Buka picture. Pada gambar yang telah saya ambil. Selain daripada itu, sekiranya ada pembetulan tempat kita hendak buat, kita juga boleh pindahkan di mana saja. Yes. Okay. Dan anda juga boleh print. Data akan keluar ikut daripada apa yang ada di sini. Okey, selain daripada itu kita boleh uploadkan ke server. Ataupun
kita juga boleh mencari koordinat di mana mengikut so sampai di sini saja. Harap ini memberi manfaat.